Pemilihan MPT Bersatu semakin hangat. Tiga calon popular bersaing sebagai naib presiden. Veteran UMNO ingatkan parti komponen kerajaan perpaduan tidak sentuh UMNO. Dakwa PAS mampu robek negara, Tajuddin cuma tegur sebagai sesama Islam. Bersatu persoal kenyataan palsu Fadlina berkaitan 165 kadet tentera laut China. PN tegas kerajaan untuk konsisten laksana permit kenderaan Singapura. MB Johor tidak setuju soal pertukaran hujung minggu dijadikan bahan politik. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Mira Kilah dalam Netstep News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Netstep Malaysia. Seorang pemerhati politik menjangkakan bahawa bekas menteri Ronald Kiandi dan Razie Jidin mampu kekalkan jawatan naib presiden Bersatu. Azmi Hassan dari Akademi Nusantara dan Ahmad Fauzi Abdul Hamid dari Universiti Sains Malaysia percaya kedua-dua calon tersebut menjadi pilihan untuk jawatan itu memandangkan mereka menonjol di peringkat kebangsaan. Manakala mereka berpendapat Ahmad Faizal Azumu pula akan melengkapkan pemegang kerusi itu pada pemilihan parti bulan depan. Mengulas berkaitan salah seorang calon tersebut, ahli parlimen Beluran iaitu Ronald juga mempunyai kelebihan tambahan sebagai satu-satunya wakil rakyat bukan Islam dalam kepimpinan Bersatu, menjadikannya penting untuk parti dalam usaha mengukuhkan kedudukan imej pelbagai agama dan budaya. Beliau berkata dengan kemenangan yang diperoleh daripada Ronald Kiandi dan Razie Jidin boleh mengekalkan status quo dalam parti. Berkenaan Faizal pula, Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin yang menyokong kuat kedudukan Faizal untuk menduduki satu daripada tiga kerusi naib presiden. Julai lalu, Muhyiddin berkata Faizal bersetuju lepaskan jawatan timbalan presiden kepada Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin, sebaliknya menyasarkan jawatan naib presiden. Seorang veteran UMNO mahu Presiden Parti Komponen Pakatan Harapan mengeluarkan arahan supaya pemimpin mereka tidak mengusik rakan gabungan politik dalam kerajaan perpaduan. Datuk Mustafa Yaakob berkata ia selaras dengan arahan Presiden UMNO, Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi yang meminta pemimpin UMNO berhenti mengusik rakan mereka dalam PH. Kemarin Ahmad Zahid mengingatkan pimpinan UMNO supaya tidak menimbulkan sebarang masalah terhadap parti komponen kerajaan perpaduan. Ahmad Zahid berkata hubungan dan situasi semasa dalam kerajaan harus dikekalkan dengan sikap hormat menghormati. Beliau berkata demikian mengulas kenyataan ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Nur Jazlan Mohamad yang menyifatkan Parti Keadilan Rakyat PKR dan Amanah hanya penumpang dalam kerajaan perpaduan. Menurutnya, sebarang kenyataan yang dikeluarkan oleh pimpinan UMNO disifatkan sebagai pandangan peribadi pemimpin itu. Saya bercakap sebagai orang Islam yang menjunjung tinggi tradisi dan nilai Nabi Muhammad SAW. Ahli Akademik Tajuddin Muhammad Rasti berkata demikian untuk menegur PAS sebagai orang Islam yang bertanggungjawab dan bukannya sebagai ahli akademik. Beliau yang bercakap kepada Malaysia Kini menjelaskan bahawa beliau turut mematuhi tradisi Khalifah Abu Bakar yang memaklumkan orang ramai agar tidak mengikutinya jika dia menyimpang daripada Al-Quran dan Sunnah. Sebelum ini, Tajuddin menyifatkan Ketua Pemuda UMNO, Dr. Muhammad Akmal Saleh sebagai anak kucing walaupun liar berbanding dengan PAS yang ibarat seekor harimau yang mampu merobek negara ini dengan jenama Islam politiknya jika tidak dibendung. Kemudian Setiausaha Agung PAS Taqiyuddin Hassan membidas kenyataan tersebut dan meminta Tajuddin untuk fokus kepada bidang perkhususan ilmiahnya dan bukan menyimpang ke bidang lain yang menuntut kepakaran berbeza
kerana ia jelas menampakkan kedangkalan pandangannya. Tajuddin bagaimanapun berkata, pidasan daripada Taqiyuddin itu tidak mengejutkan. Beliau seterusnya menambah, walaupun dirinya menghormati pandangan pemimpin fasih itu, namun beliau tidak bersetuju dengannya. Kenyataan Menteri Pendidikan Fadlina Siddiq yang mempertahankan kehadiran 165 kadet kapal Tentera Laut Republik Rakyat China RRC di air hitam Pulau Pinang baru-baru ini dibantah sekeras-kerasnya oleh pemimpin Kanan Bersatu. Ahli Parlimen Masjid Tanah Mas Ermiyati Samsudin mendakwa penjelasan Menteri terbabit bahawa mereka yang hadir adalah pelajar bagi program pertukaran budaya adalah tidak benar. Sebelum ini, Fadlina Siddiq mendakwa lawatan berkenaan hanyalah aktiviti pertukaran budaya antara dua kelompok atau sekumpulan pelajar dari China University of Naval Engineering Academy dengan pelajar sekolah menengah swasta Chung Ling sempena sambutan 50 tahun hubungan diplomatik Malaysia-China. Bagaimanapun, Mas Ermiyati menjelaskan 165 orang kadet itu sebenarnya adalah kadet yang dalam proses untuk menjadi kelasi penuh dan bukannya pelajar universiti yang dikatakan Fadlina. Semalam, media tempatan melaporkan Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM, memberitahu kehadiran tentera dari China di sebuah sekolah persendirian di Pulau Pinang pada 5 Oktober lalu adalah tidak benar. Sebaliknya, Fadlina berkata mereka terdiri daripada sekumpulan penuntut termasuk pensyarah dari Naval University of China yang terlibat dalam program sempena 50 tahun hubungan diplomatik Malaysia-China. Kerajaan digesa konsisten dalam melaksanakan permit masuk kenderaan VEP ke atas kenderaan dari Singapura yang memasuki ke negara ini. Ketua Portfolio Pengangkutan PN Khairil Nizam Khairuddin berkata, tindakan kerajaan yang membuat pusingan U dengan melonggarkan syarat pelaksanaan VEP adalah amat dikesali dan menunjukkan kelemahan penguatkuasaan undang-undang. Sebaliknya, jelas beliau, Singapura masih dalam keadaan yang sama, iaitu tetap tegas dalam mengenakan tindakan ketat ke atas kemasukan kenderaan Malaysia ke negara itu. Beliau yang juga ahli parlimen jerantut meminta kerajaan tidak perlu memastikan keselesaan pemandu dari Singapura dalam pelaksanaan sistem VEP. Justru PN melalui laporan Harakah Daily mencadangkan kerajaan agar pendaftaran sistem VEP untuk kenderaan dari Singapura ini dipermudah dan diringkaskan melalui kerjasama Kementerian Pengangkutan dan Kementerian Luar Negeri di kedua-dua negara. Terdahulu, media tempatan melaporkan bahawa kekecewaan Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi akibat kelewatan proses di Pusat Pengumpulan Pendaftaran dan Pemasangan Tag Identifikasi Frekuensi Radio VEP kepada Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siew Fook. Anthony berkata pihak berwajib akan memudahkan pendaftaran bagi VEP selain membantu memperhebatkan proses permohonan tersebut. Cuti hujung minggu di Johor yang ditukar semula kepada Sabtu dan Ahad bermula tahun depan tidak wajar dijadikan bahan politik. Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi berkata, setiap keputusan yang diambil adalah yang terbaik untuk negeri dan rakyat Johor secara keseluruhan. Katanya, kerajaan negeri menjunjung titah pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail di atas pengumuman penukaran cuti hujung minggu di Johor kepada Sabtu dan Ahad Isnin lalu. Beliau menjelaskan bahawa pertukaran tersebut telah mendapat pandangan dari Mufti Besar dan Exco Agama Islam Johor. Terdahulu, Tunku Mahkota Ismail dilaporkan bertitah cuti hujung minggu di Johor yang ditukar semula kepada Sabtu dan Ahad bermula tahun depan adalah kehendak rakyat negeri itu untuk meluangkan lebih masa bersama keluarga dan anak-anak. Titah baginda penukaran cuti hujung minggu itu juga bakal membawa kesan ekonomi yang positif seiring dengan pelaksanaan projek pembangunan yang memberi manfaat di Johor. Menerusi kenyataan baginda di Facebook, baginda juga mengingatkan mana-mana pihak yang kurang senang atau tidak berpuas hati demi agenda peribadi, pihak tersebut boleh berpindah ke negeri-negeri yang masih bercuti Jumaat dan Sabtu. Sekian untuk edisi petang ini.
Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Mira Kila, Assalamualaikum, salam sejahtera.